peringkat jawatankuasa. Bagi soalan-soalan yang telah dibangkitkan dalam perbahasan tadi, lagi lemah pantai, pembangunan di Bukit Gasing, layout kawasan ini sudah diluluskan sejak tahun 1972. Lagi untuk 171 unit banglo. Sistem infrastruktur jalan yang telah siap hanya membangun pembangunan belum dilaksanakan. Terkini plan pindahan diterima untuk tambahan unit dan tertakluk kepada kaedah 5. Belum ada kelulusan muktamad diberikan dan masih peringkat pertimbangan sahaja. Lemah pantai, peruntukan pembangunan di lemah pantai 35 juta dan titiwangsa 102 juta. Kenapa kawasan BN terima lebih? Pembahagian peruntukan mengikut keperluan semasa, malah peruntukan yang paling besar diberi kepada kawasan Bukit Bintang, 301 juta. Lagi tadi saya dengar yang rumah Bukit Bintang kata tak ada peruntukan. Bukit Bintang dapat 301 juta. Segambut 148 juta. Saya tidak sebut tidak peruntukan. Saya faham ada 320 juta untuk Bukit Bintang dalam bajet dialog dengan Datuk Bandar. Bandar Tun Razak 68 juta, Batu 63 juta, Seputih 43 juta, Ceras 41 juta, Lembah Pantai 35 juta, Kepung 32 juta, Wangsa Maju 28 juta, Titiwangsa 102 juta, Setiawangsa 73 juta. Lembah Pantai, kelulusan projek semasa Sri Sentosa. Waktu operasi hingga pukul 10 malam hingga 5 pagi, tahap keselamatan rendah, kabel jalan terbuka tidak dikawal. Kelulusan kerja Menteri, lebih masa. Menteri, abang sudah mari. Terima kasih. Yang Muhammad Baling sudah mari. Kelulusan kerja lebih masa diberi kerana kehendak sistem pembinaan di tapak tidak boleh membolehkan kerja dihentikan kerana akan menjejaskan kekukuhan dan keselamatan struktur bangunan yang sedang dibina. Ini melibatkan kerja-kerja curut, piling dan transfer beam dan transfer slab. Walau bagaimanapun, kebenaran hingga jam 5 pagi ini telah habis temponya dan tapak pembinaan ini cuma dibenarkan bekerja sehingga jam 12 malam. Kren dan safety net sentiasa dipantau oleh DOSH atau JKKP dan pihak kontraktor tidak dibenarkan untuk melangkaui jarak yang dibenarkan. Kerja-kerja mengangkat bahan binaan juga tidak dibenarkan keluar daripada jajaran yang diluluskan oleh DOSH atau JKKP. Berkaitan caj tempat letak kereta yang tidak seragam, ada kawasan dikenakan caj dan ada yang kawasan yang dikecualikan. Untuk maklumat ahli yang berhormat, kawasan yang dibenarkan yang dikenakan caj tempat letak kereta adalah di kawasan-kawasan komersial, manakala kawasan-kawasan perumahan tidak dikenakan caj tempat letak kereta. Terdapat juga jalan atau kawasan yang tidak dikenakan caj tempat letak kereta adalah jalan masih belum diisytiharkan sebagai jalan awam, masih di dalam tanggungan pemaju. Kontrak di antara DBKL dan pihak Yayasan Wilayah Persekutuan adalah untuk tempoh 7 tahun bermula dari 2015 hingga 2022. Pihak Yayasan Wilayah Persekutuan dilantik sebagai kontraktor untuk aktiviti tempat letak kereta disebabkan mereka menawarkan perkhidmatan dan pulangan yang lebih baik berbanding pihak yang lain. Pulangan minima sebanyak RM600,000 sebulan dapat digunakan untuk menampung aktiviti CSR di Kuala Lumpur. Boleh tanya? Dululah. Nanti saya datang, you punya bahagian lah. Bukan, kena parking ini. Okay. Ha, boleh ya? Yes, sudah. Terima kasih, Yang Berhormat Timbalan Menteri. Pernahkah Yang Berhormat Timbalan Menteri guna parking itu sendiri? Dan sekarang apa berlaku ialah ramai yang bersungut macam di Petaling Jaya dan tempat lain.
kalau seseorang dia mau letak kereta 1.5 jam. Jadi kalau 1 jam adalah RM1, yang 1.5 jam dia letak 50 sen saja. Tapi dalam yang apa parking machine yang baru ini tidak boleh. Kalau dia nak park 1 jam setengah 1.5 jam dia terpaksa bayar parking untuk 2 jam. Jadi ini ramai rasa tidak adil lah. Jadi adakah yang pihak kementerian boleh mengarah yang concessionaire itu betulkan dia punya collection system supaya ramai orang tidak perlu bayar begitu banyak. Dan kenapakah ia itu waktu pengutipan parkir pada 7:30 pagi sampai 6 petang. Dan hari Sabtu, sepatutnya semua orang tak kerja pun kena bayar parking. Ini saya rasa sangat tidak adil. Bolehkah ini juga dibetulkan? Ya, yang berhormat, seperti saya ambil maklum, nanti saya akan bagi jawapan nanti. Lembah Pantai charge tepat kereta bermeter. Kadar charge parking telah pun diturunkan pada 1 November 2016 dengan mengambil kira maklum balas pengguna dan orang awam. Penurunan adalah seperti berikut. Kawasan perancangan pusat bagi kadar yang sebelumnya ialah RM2 bagi 1 jam pertama. Kadar baru ialah RM1.50 bagi 1 jam pertama dan sebahagiannya daripadanya iaitu penurunan 50 sen sejam. Bagi kadar sebelumnya jam RM3 pada jam kedua dan berikutan kadar baru ialah RM2.50 bagi jam kedua dan berikutnya ialah penurunan 50 sen sejam. Kawasan di luar kawasan perancangan pusat beraktiviti tinggi. Kadar yang sebelumnya adalah RM1.50 bagi tiap-tiap 1 jam dan sebahagian daripadanya telah diturunkan kepada RM1 tiap-tiap 1 jam atau sebahagiannya daripadanya iaitu penurunan sebanyak 50 sen sejam. Ya, Bukit Bintang bangun. Bagi habis boleh yang berhormat. Saya baca ni lepas tentang ini. Tentang dia parking biar. Ya, parking juga ni. Kawasan di luar kawasan perancangan pusat kadar yang sebelumnya ialah RM1 bagi tiap-tiap 1 jam atau sebahagian daripadanya telah diturunkan kepada 80 sen bagi tiap-tiap 1 jam atau sebahagiannya daripadanya ialah penurunan sebanyak 20 sen bagi tiap-tiap 1 jam atau sebahagian daripadanya. Silakan. Terima kasih Datuk Seri Berkerusi. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Adakah Yang Berhormat sedar bahawa charge yang diparking dulu ialah 80 sen 1 jam. Ini makna bertambah 250%. Ini satu perbezaan kepada para pengguna di warga kota ini. Adakah kementerian akan menurunkan lebih dari RM2 sehingga RM1 atau RM1.50? Minta penjelasan. Yang berhormat Bukit Bintang. Ya, soalan. Yang kuasa Datuk Seri Pengerusi. Saya ingin tanya Timbalan Menteri. Mengapakah Yayasan Wilayah Persekutuan yang diketuai oleh Yang Berhormat Menteri sendiri mendapatkan konsesi penswastaan semua petak-petak parkir milik DBKL di Kuala Lumpur? Ini merupakan satu kronisma yang diamalkan yang tidak berpatutan berlaku. Yang kedua, jika Yayasan Wilayah Persekutuan tidak berkemampuan untuk menguruskan parkir-parkir yang berjumlah melebihi 46,000 petak di Kuala Lumpur ini, mengapakah ia beringinan mendapatkan konsesi dan selepas itu kemudiannya outsourcekan kepada sebuah syarikat untuk menguruskan sistem parkir ini? Terima kasih. Yang Berhormat Bukit Bintang, untuk makluman Yang Berhormat Bukit Bintang, charge parkir yang dikenakan ini dinaikkan selepas 22 tahun. Bukan baru sekarang, tiap-tiap tahun naik. Kadang-kadang di tempat lain dia akan naik
dalam tiap-tiap 2 tahun, 3 tahun. Tapi di Kuala Lumpur, kali yang terakhir dinaikkan charge parkir ini adalah pada tahun 1994. Sekarang adalah 2016. Dan kita juga melihat kepada kekangan-kekangan kesesakan lalu lintas yang sedia ada. Oleh itu, kita pada masa ini rasa, kementerian merasakan bahawa ini adalah parkir, charge parkir yang berpatutan. Untuk makluman yang berhormat Ceras, berkenaan dengan kenapa Yayasan Wilayah Persekutuan diberikan konsesi di mana yang berhormat menteri menguruskan. Yayasan Wilayah Persekutuan ini merupakan satu pertubuhan yang menguruskan kebajikan dan kemajuan rakyat di Kuala Lumpur dan dipengerusikan oleh Yang Berhormat Menteri untuk memastikan segala pendapatan daripada yayasan ini disalurkan kepada rakyat melalui apa keperluan-keperluan mereka. Konsesi ini diberi dengan smart partnership di mana it's a win-win solution di mana DBKL tidak akan lagi rugi dari segi memberi konsesi parking kepada individu-individu. Di mana sebelum ini kita dapati bila kita beri kontrak ini sebagai secara individu, DBKL rugi tiap-tiap tahun terpaksa membiayai lagi kontraktor-kontraktor atas pembayaran mereka. Tapi pada masa sekarang, setelah diberi konsesi ini kepada Yayasan Wilayah Persekutuan, DBKL mendapat keuntungan RM600,000 tiap-tiap bulan. Dia akan dapat 2.4 juta dan dia akan dapatlah kepulangan untuk membantu di BKL dan pada masa yang sama Yayasan Wilayah Persekutuan juga akan dapat keuntungan. Seterusnya saya pergi kepada setiawangsa. Saya boleh tambah sikit. Kalau Yang Berhormat nak tanya, kenapakah Barisan Nasional selalu hilang sokongan daripada pengundi di Pusat Bandar Kuala Lumpur? Tindakan di BKL macam ni, naikkan harga parkir, sekarang penguatkuasa begitu rajin pergi isu kompang kepada kita semua. Ini yang menyebabkan, dan kita tahu rakyat semakin miskin kerana kemelesetan ekonomi. Ini yang menyebabkan rakyat susah, yang menyebabkan mereka menyertai perhimpunan bersih dan menolak Barisan Nasional. Kalau Barisan Nasional nak menang lagi di kawasan-kawasan seperti ini, janganlah laksanakan perkara yang parkir yang begitu menyusahkan rakyat ini. Itu sebab seputih kuat mengasut tu. Tak kisah. Mesti ada bahan bagi saya untuk hasut. Ini adalah bahan yang saya boleh guna untuk hasut dah. Yang Berhormat Seputih, dah banyak kali saya bilang pada Yang Berhormat, bila berhujah tolonglah profesional. Jangan kenakan orang secara individu, tak baik. Saya akan jawab soalan. Apa yang dilaksanakan oleh DBKL ataupun Kementerian Wilayah Persekutuan telah mengambil pertimbangan banyak isu. Bila Yang Berhormat berbahas, timbulkan isu kesesakan jalur lintas, isu penambahan pembangunan. Kalau semua ini tidak dilaksanakan, macam mana kita nak bangunkan Kuala Lumpur? Kuala Lumpur akan jadi stagnan, Yang Berhormat. Oleh itu, kita gunakanlah kaedah-kaedah yang sedia ada untuk membantu. Kalau rakyat yang ikut undang-undang, dia tak akan dapat diklaim, dia tak akan dapat saman. You have to follow the law. There's nothing to wrong with following the law. Itu saja yang boleh saya katakan. Terusnya saya ke setiawangsa. Status peratusan River of Life, tahap pencemaran di sungai, beberapa syarikat yang dikenakan tindakan kerjasama dengan NRI. Status terkini projek River of Life telah mencapai 62.2% berbanding dengan 63.5% yang dijadualkan. Ketika ini, status semasa kualiti sungai adalah berada di kelas 3 dengan kualiti indeks air iaitu 69.0, peningkatan sebanyak daripada 50.0 iaitu kelas 4 dan kelas 5 sebelum River of Life dimulakan. Kementerian Wilayah Persekutuan juga memantau tindakan-tindakan yang diambil oleh Jabatan Alam Sekitar melalui Jawatan Kuasa Pembersihan Sungai di Bahar di bawah Jabatan Pengairan dan Saliran terhadap syarikat atau individu yang mencemarkan sungai. Kementerian Wilayah Persekutuan menjalinkan kerjasama erat
dengan 29 agensi termasuk Jabatan Air dan Saliran, Jabatan Perkhidmatan Pembentongan dan lain-lain bagi memastikan projek River of Life berjaya mencapai kelas 2B menjelang tahun 2020. Setiawangsa, apakah program-program yang dilaksanakan oleh MSWP dengan peruntukan 7 juta? Sukan Malaysia, Sukma 2018 di Perak, pertunjukkan prestasi KPI dan sasaran Majlis Sukan Wilayah Persekutuan adalah di tempat ketiga terbaik dan dengan sasaran peringkat yang lebih baik daripada pencapaian di Sukma Sarawak, iaitu sebanyak 40 emas, 44 perak dan 40 gangsa. Peruntukan yang diluluskan sebanyak 7.871 juta akan digunakan bagi program persediaan dan pembangunan atlet, program-program yang dirancang merangkumi program latihan berterusan sama ada dalam dan luar negara. Selain itu, program seperti klinik dan kursus spesifik sukan dan sains sukan akan diperbanyakkan untuk mencari bakat-bakat baru dalam sukan yang berkaitan. Alawan atlet dan juru atlet juga sedang dikaji semula. Berdasarkan kadar semasa dan berpandukan prestasi atlet, juru atlet yang berterlibat bagi Sukma Sarawak 2016 sebanyak 539,800 telah diberikan kepada atlet dan jurulatih yang menangi pingat sebagai insentif dan penghargaan kepada mereka. Sebanyak RM5,000 diberikan kepada pemenang pingat emas, iaitu RM1,500 bagi pemenang pingat perak dan RM1,000 kepada pemenang pingat gangsa. Majlis Sukan Wilayah Persekutuan juga sedang merancang dan mengaji semula bantuan yang disalurkan kepada badan sukan yang berkaitan supaya bantuan yang disalurkan dimanfaatkan sepenuhnya. Walau bagaimanapun, Majlis Sukan Wilayah Persekutuan menjangkakan peruntukan yang lebih besar perlu disalurkan kepada badan sukan di wilayah persekutuan memandangkan kebanyakan pusat dan kemudahan sukan sedang dinaik taraf dan digunakan oleh atlet kebangsaan sebagai persediaan sukan C 2017. Setiausaha notis trafik yang tertunggak. DBKL mempunyai sebanyak 5.4 juta notis tertunggak. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 2,85,553 telah dibayar dan kutipan sebanyak RM75,230 dan selain ini diproses ke mahkamah. Sebanyak 40,000 lebih notis dibatalkan di atas sebab kematian, alamat tidak dapat dikesan dan lain-lain. DBKL juga mengadakan beberapa siri kempen dengan memberi kadar bayaran kompon kas sempena sambutan Hari Wilayah Persekutuan dan Hari Penguatkuasa kerana pengambilan kira kadar ekonomi semasa dan memberi peluang untuk orang yang kena notis menyelesaikan dengan kadar kas. Walau bagaimanapun, bagi mereka yang gagal membuat bayaran, DBKL meneruskan tindakan untuk bawa mereka ke mahkamah. Persoalan mengenai penurunan DBKL, peruntukan DBKL turun. Agihan jumlah peruntukan ditetapkan oleh Kementerian Kewangan. Antara asas yang diambil kira adalah kedudukan kewangan. Antara asas yang diambil kira adalah kedudukan kewangan DBKL yang telah berupaya untuk berdiri sendiri dan tidak perlu bergantung kepada kewangan kerajaan persekutuan. Batal lisen warga asing beroperasi. DBKL tidak melisenkan penjaja asing di mana-mana pasar atau pusat penjaja di Kuala Lumpur. Semenjak tahun 2012 sehingga tahun 2016, DBKL telah mengambil 23,553 tindakan sitah penjaja asing. Selain itu, DBKL telah membatalkan 544 lisen warga tempatan yang melibatkan penggunaan warga asing dalam tempoh 5 tahun tersebut. DBKL telah menubuhkan Task Force Tindakan Warga Asing bersama Jabatan Immigration Malaysia
bagi memendung isu warga asing. Pencemaran sungai, DBKL telah mensyaratkan semua permis makanan memasang perangkap sisa minyak, grease trap untuk mengelak pencemaran sungai dari sisa minyak, grease. Sebanyak 10 buah kandang lembu telah dikenalpasti sebagai punca pencemaran sungai. Notis telah dikeluarkan supaya berhenti operasi dan berpindah. Sehingga kini 2 kandang telah mematuhi notis, selebihnya diberi tempoh sehingga hujung tahun untuk berpindah. Cerdas. Cerdas. Penubuhan Jabatan Pengurusan Air Wilayah Persekutuan. Buat masa ini, Kuala Lumpur bergantung harap sepenuhnya daripada Kerajaan Selangor melalui Syabas. Kini Air Selangor, tujuan penubuhan Jabatan Pengurusan Wilayah Persekutuan adalah sebagai pihak berkuasa air negeri untuk menguruskan sumber air dan bekalan air sendiri dengan kerjasama kita. Projek Rintis Water Storage Controlling ini merupakan inisiatif syarikat air simpanan sendirian Berhad, AIS, dan projek ini dibiayai sepenuhnya oleh syarikat di atas tanah milik DBKL secara pajakan dalam tempoh 3 tahun sahaja. Pembangunan water storage tubes ini hanya menggunapakai underground sedalam 40 hingga 60 meter yang dapat menyimpan air sebanyak 1 million liter sehari. Manakala tanah permukaan boleh digunakan untuk tujuan lain-lain pembangunan. Yes, putih bangun lagi. Minta penjelasan. Yang Berhormat Timbalan Menteri, sebenarnya ini adalah apa yang kami bimbang. Kerana di Kuala Lumpur, kita lihat ada banyak bangunan yang tinggi dan juga semakin banyak bangunan yang dengan high density di semua tempat, banyak tanah di pusat bandar telah pun dijual. Sekarang mau pergi korek lagi, buat tube well dan saya rasa ini akan mengakibatkan ketidakstabilan tanah. Kerana bila saya masih ingat bila terowong smart tunnel dibuat, dalam beberapa tahun itu banyak pangsa puri termasuk di kawasan saya, dia punya dinding retak. Kerana yang di bawah tanah itu begitu terowong yang begitu dalam itu dikorek, ia akan mengakibatkan ketidakstabilan bangunan-bangunan di persekitaran. So this is what we worry, and saya rasa ini perlu kajian yang lebih rapi. Jangan sign agreement dengan mereka begitu sahaja. Kerana kalau tidak, kalau ada bangunan tumbang, kalau ada lebih bangunan yang pangsa puri itu retak, saya rasa yang pihak DBKL, kementerian, tidak dapat menanggung kesilapan yang begitu besar ini. Saya ambil maklum yang hormat. Silakan. Yang hormat Timbalan Menteri. Yang hormat belum jawab dengan jelasnya apakah sebabnya sebuah Jabatan Pengurusan Air Kuala Lumpur yang harus dibentukkan. Yang kedua, menurut Yang Berhormat Menteri, jabatan ini dibentukkan kerana sering berlakunya gangguan air di Kuala Lumpur. Tetapi baru-baru ini gangguan air bukan disebabkan oleh kekurangan bekalan, tetapi pencemaran air sungai-sungai yang dicemarkan disebabkan oleh pihak UMNO yang telah sabotaj. Menteri Besar Selangor telah buat laporan kepada polis. Tunggulah siasatan polis. Di luar mencemar sungai, di sini jangan melakukan pencemaran bunyi. Satu perkara lagi, saya minta penjelasan. Sebab Yang Berhormat Menteri sendiri berkata, satu rang undang-undang kena dibentangkan dalam Dewan ini untuk membolehkan Jabatan Air Kuala Lumpur ini ditubuhkan. Tetapi Menteri sendiri mengakui kementerian yang akan membentangkan
Rang undang-undang itu iaitu Kementerian Tenaga, Teknologi Hijau dan Air tidak bersetuju sepenuhnya dengan cadangan membentukkan Jabatan Air Kuala Lumpur. Apakah pendapat, apakah perselisihan pendapat oleh Kementerian Tenaga Air itu? Yang berhormat ini merupakan seorang peguam. Takkan akta-akta yang dikenakan di Dewan ini tak tahu pula. Mesti ada prosedur dia. Kita masih dalam perbincangan. Tidak ada apa yang dikatakan oleh Yang Berhormat berkenaan bahawa tidak ada perpahaman, tidak disetujui, ini tidak betul. Kita dalam taraf perundingan, Yang Berhormat. It's in discussion. So in discussion there will be disagreements. Until we are certain that we will present it to the Dewan. Itu kerja untuk menyampaikan undang-undang, untuk menyampaikan bil undang-undang itu adalah di bawah tangan kita. Bukan di bawah tangan Kementerian Kewilayahan Persekutuan. Seperti negeri Selangor juga. Walaupun kita yang jaga air, tapi Selangor yang bising. Saya teruskan Yang Berhormat. Tanah dijual kepada Jekyll. Oh, tapi ada lagi satu soalan kan. Yang soalan pertama kata kenapa sebabnya. Sebabnya kita di Kuala Lumpur ataupun di wilayah persekutuan berasa kita perlu menyelai air kita sendiri. Kita perlukan satu jabatan untuk menyelai or control our own water. We need to find our own water source before we have problems. That is the reason, one of the reasons why we are looking at having our own water department dengan izin yang pengerusi. Terus, tanah yang dijual kepada Jekyll tetapi tiada aktiviti pembangunan dijalankan. Untuk maklumat ahli Yang Berhormat Ceras, pihak Jekyll dan DBKL telah memindah aktiviti bazar larut maram di tapak dan masih berbincang dengan baki seramai 7 penjaja Medan Selera untuk berpindah dari tapak terbabit. Untuk maklumat ahli Yang Berhormat, velodrome masih wujud di tapak dan masih digunakan untuk venue latihan bagi pasukan lumba bicycle Wilayah Persekutuan dan Pasukan Negara Sehinggal Sukansi. Berapa lot tanah telah dijual sehingga 2003? Apakah prosedurnya? Sebanyak 79 lot tanah yang telah terlibat dengan penjualan kepada pihak pemaju semenjak tahun 2013. Prosedur penjualan adalah dibuat melalui jawatan kuasa yang dipengerusikan oleh Yang Berhormat Menteri Wilayah Persekutuan. Penduduk yang terlibat di tapak penjualan tanah sekiranya mereka merupakan setinggan, mereka akan ditawarkan menyewa di rumah PPR di sekitar wilayah persekutuan. Terdapat juga penduduk yang ditawarkan pembelian rumah kos rendah dengan harga RM42,000 seunit sama ada di tapak terbabit atau apa-apa projek di kawasan berhampiran. Bagi pembangunan yang membaikkan rumah pangsa sedia ada, mereka akan ditawarkan rumah gantian dengan yang lebih selesa. Jelas. Okey. Labuan. Penjelasan tentang itu. Terima kasih ya, Datuk Seri Pengerusi. Terima kasih Yang Berhormat dan Timbalan Menteri. Adakah tanah-tanah yang dijual oleh Kementerian Wilayah Persekutuan melalui tender terbuka atau tender rundingan? Minta penjelasan dari Yang Berhormat. Ada yang dijual melalui tender terbuka dan ada yang dijual melalui tender rundingan. Seterusnya saya kepada Labuan. Labuan ada? Okay. Status Majlis Sukan untuk malam Yang Berhormat, Majlis Sukan Labuan masih wujud dan diletakkan di bawah kawas liar Badan Perbadanan Labuan, bukan dihapuskan. Segala bantuan kepada badan sukan dan program pembangunan sukan di Labuan masih diteruskan seperti biasa melalui Majlis Sukan Wilayah Persekutuan. Projek, senarai projek di bawah butiran jalan-jalan dan jambatan. Bagi butiran jalan-jalan dan jambatan, IPU telah meluluskan projek naik taraf jalan masuk ke tapak pelupusan Bukit Kalam, Labuan bagi projek baru. Selain daripada itu, terdapat dua projek sambungan yang sedang giat dalam pelaksanaan, iaitu projek naik taraf jalan dari Pohon Batu, Simpang Tamu ke Pancar Hitam, Pacur Hitam dan pembinaan jalan pesisir pantai dan membadai ke Tanjung Aru. Tambang 50% penumpang sebanyak 11 juta.
Untuk makluman yang berhormat Labuan, peruntukan 11 juta yang diluluskan adalah untuk subsidi 50% diskaun penumpang masuk dan keluar Labuan. Tujuan subsidi adalah untuk meringankan beban kos tambang penumpang yang berulang alik ke Labuan. Ini juga secara langsung telah menggalakkan kedatangan pelancong tempatan khususnya dari Tanah Besar Sabah dan Sarawak. Mengenai cadangan pertanian yang berhormat Labuan, sama ada peruntukan 11 juta ini boleh ditukar bagi tujuan pembangunan sosioekonomi dan pembangunan industri pelancongan di wilayah Persekutuan Labuan. Sebenarnya pemberian subsidi tambang 50% kepada penumpang juga secara tidak langsung dapat merancangkan lagi pembangunan sosioekonomi penduduk melalui pergerakan keluar masuk wilayah Persekutuan Labuan. Peruntukan yang disalurkan bagi program sosioekonomi kepada Perbandaran Labuan daripada 1 juta kepada diperuntukkan pada 2017. Sepanjang tahun 2016, Kementerian telah memperuntukkan sebanyak 20% daripada peruntukan yang diterima bagi program sosioekonomi kepada Perbandaran Labuan. Bagi tahun 2017, dijangka kadar yang sama akan diperuntukkan bagi program sosioekonomi. Batu tidak ada kan? Okay. Saya bagi jawapan bertulis yang tuan yang di tuan pengerusi. Bolehkah yang YB tak ada saya bagi secara bertulis? Ya, yes, Siden. Batu tak ada. Okey. Sekarang kita beralih kepada Kuala Krai. Kuala Krai tak ada? Kuala Krai ada. Ada. Kuala Krai ada. Iconic places. Objektif utama EPP7, Iconic Places, adalah untuk menjadikan Kuala Lumpur sebuah bandaraya global dengan mentransformasikan tarikan sedia ada dan pembinaan tarikan baru. Antara projek yang telah dan sedang dilaksanakan, memulihara Masjid Majek Jamek Kuala Lumpur, menaik taraf Medan Pasar, menaik taraf laluan jejak warisan di Kuala Lumpur. Kementerian Wilayah Persekutuan dengan kerjasama DBKL berusaha untuk mengekalkan kawasan warisan kerektor budaya tempatan bagi memastikan kawasan menjadi ikon tarikan pelancong di Kuala Lumpur. Kuala Krai, penyuraian trafik di Jalan Pahang, pembinaan lebuh raya Duke Fasa 2 yang sedang dalam peringkat pembinaan akan mengalihkan trafik Jalan Tun Razak ke Jalan Sentul untuk mengurangkan kesesakan di bulatan Pahang ketika ini. Kuala Krai, Iconic Places. Saya tutup itu. Untuk makluman yang berhormat Kuala Krai, Aceh Punca Purnama merupakan Aceh yang ditaja oleh syarikat yang sudah muflis. Walau bagaimanapun, DBKL telah mengambil inisiatif untuk membuat pembaikan tetapi telah disaman oleh artis tersebut. Seterusnya, DBKL telah membayar sejumlah pampasan kepada artis tersebut dan ianya telah menjadi Aceh tanggungan DBKL yang sudah lusuh. Tidak dapat diperbaiki lagi dan menjadi eyesore. Oleh itu, ianya dirobohkan. Kuala Krai lagi. Sebentar ya. Menteri. Ya. Sebentar Kuala Krai. Sebentar. Ya, okey, habiskan semua Kuala Krai. Bagi habis, saya jawab lagi. Kuala Krai, proses pembinaan UDA legacy di Kampung Baru dan bangunan 70 tingkat. Plan pembangunan Kampung Baru telah disediakan untuk menetapkan pembangunan Kampung Baru ini mampu menampung intensity tinggi. Kerajaan membenarkan intensity pembangunan Kampung Baru sama dengan intensity pembangunan di KLCC bagi untuk memberikan pelanggan yang setimpal kepada pemilik-pemilik tanah Kampung Baru yang berlapis dengan bilangan agak ramai di Kampung Baru. Bagi menampung intensity pembangunan yang ditetapkan ini seperti pembangunan 70 tingkat
dan pembangunan UDA Legacy setinggi 40 tingkat, kerajaan telah memberi komitmen untuk menyediakan kemudahan infrastruktur jalan keluar masuk sambungan kepada Duke yang dikenali sebagai Duke 2, Kampung Baru RAMP, RAM, dan jalan keluar masuk dari Leboraya Akel. Di samping rangkaian tersebut, cadangan penguraian trafik yang lain iaitu melalui pengangkutan awam, sebuah stesen MRT sedang dibina di Kampung Baru, di samping stesen LRT sedia ada yang akan turut disokong dengan cadangan tram yang pada peringkat kajian. Kajian oleh perunding yang dilantik untuk mengesan peningkatan infrastruktur ini mampu menampung intensiti yang tinggi di ini. Intensiti. Ceras sudah balik. Apa yang jawablah, ada satu jawapan. Ya, Menteri, sedikit mohon penjelasan untuk Seri Mursi. Ya, sudah. Mengenai iconic places tadi itu, memanglah kalau di BKL yang dipertanggungjawabkan untuk memelihara tempat-tempat ini, membiarkannya menjadi dengan izin dilapidated ataupun nampak lusuh, itu satu cara kalau kita nak membuang. Tapi kalau kita nak memelihara, sudah tentu kita berikhtiar untuk mendapatkan peruntukan dan sebagainya. Jadi saya tak nampak ya, saya tak nampak kenapa kita membiarkan sesuatu yang kita anggap sebagai ikonik dibiarkan begitu saja. Kalau begitu nanti takut-takut bangunan-bangunan lain seperti masjid pun kalau dibiarkan akhirnya nampak lusuh pun nanti kita robohkan. Itu tentang iconic places. Tentang Jalan Penyuraian. Yang berhormat, boleh saya jawab yang iconic places dulu? Silakan Yang Berhormat. Kalau Yang Berhormat beri perhatian pada jawapan saya tadi, saya telah maklumkan bahawa apa yang berlaku pada iconic place yang Berhormat telah timbulkan ini adalah lain daripada iconic place tempat lain. Di mana tempat ini dikendalikan oleh satu syarikat swasta. Lepas itu kita telah mengambil alih bila dia jadi muflis. Dan pada masa kita ambil, kita telah pun disaman oleh artis yang membuatkan pacar purnama itu. Lepas itu, bila dikembalikan untuk kita buat kerja di situ, itu telah terlalu lama. Masanya terlalu lama dan kita tidak dapat mempulihkan tempat itu. Tetapi di tempat-tempat lain, kita telah menjaga iconic places ini dengan secara baik. Tidak ada sebab Yang Berhormat katakan kita akan abaikanlah ataupun tinggalkan. Tidak. Kita memang jalankan tugas. Kadang-kadang kita terlibat dengan proses-proses ataupun terlibat dengan sesuatu yang tidak dapat dielakkan ataupun kita tidak dapat diselamatkan oleh kerana keadaan cuaca, kerana keadaan masa dan sebagainya, Yang Berhormat. Silakan Yang Berhormat. Ya, saya tidak akan bertanya kenapa di BKL disaman ya oleh keluarganya, ya. Jawapan. Ya. Kerana disaman, kerana lukisan itu ataupun arca itu adalah kreativiti artis dan dia memegang itu kepada syarikat. Oleh itu dia saman. Saman sebab? Saman pasal dia own the trademark of the thing. Nanti ada cerita lain. Tapi kita move on. Ya, ada cerita lain. Saya nak tanya tadi tentang sistem penyuraian di Duke tadi itu. Soalan saya, sebab ada kita di BKL tidak boleh pada peringkat ini, walaupun agak terlewat, untuk memohon supaya pembangunan Duke itu, fasa 2 ini, turut melibatkan penyuraian untuk ke jalan Pahang. Itu yang saya tanya, kalau boleh. Yang Berhormat, saya jawab tadi, saya memang jawab katakan ya, ia akan dijalankan. Itu jalan Sentul katanya tadi. Tidak. Memang jawapan itu yang saya berikan tadi. Memang Yang Berhormat, saya kata Duke ini akan membantu untuk mengeluarkan trafik daripada bulatan Pahang itu. Lebih lagi sebenarnya kita kata Duke ini akan keluarkan jalan dari Tun Razak ke Jalan Sentul. Ya, itu tidak ke Jalan Sentul. Tidak melibatkan Jalan Pahang. Dengan tidak melibatkan bulatan Pahang. Tidak melibatkan bulatan Pahang. Itulah rancangan yang Duke 2 ini kita sedia ada. Okey, tak apa. Contention saya, Menteri. Ya. Orang mengambil bulatan Jalan Pahang itu untuk pergi ke Jalan Pahang. Jadi mereka akan turun daripada Jalan Tun Razak. Saya maksudkan daripada Jalan Tun Razak kedua hala,
masuk ke Duke itu dan turun di Jalan Pahang, dia akan miss the roundabout tu. Jadi roundabout ni boleh pergi ke hospital, okay? Boleh pergi ke apa nama tu, balik ke arah PWTC, tidak ke Jalan Pahang. Sebab Jalan Pahang itu kalau kita biarkan daripada roundabout memang jadi bottleneck. Itu yang okey, saya faham Yang Hormat. Ya, ya. Saya ambil maklum. Baik, terima kasih. Kita boleh cerita Yang Hormat selepas ini. Tentu mesti boleh punya, ya. Boleh saya teruskan Yang Hormat? Bukan, ada satu lagi tadi mengenai pembangunan kampung baru. Dijangkakan MRT line 2 yang akan berada di bawah salah satu projek kampung baru, iaitu projek M101 kalau tak silap, ya, yang 70 tingkat dengan Ferris wheel-nya, ya, akan siap paling cepat pun 2021. Ya, sedangkan M101, dia ada M01, ada M101 akan siap dalam masa 3 tahun setelah dilancarkan, iaitu sekitar 2019. Jadi apakah jaminan bahawa tempoh senggang antara dua projek ini akan menyebabkan kampung baru akan kesesakan dengan tambahan, ya, penghuni intensiti tinggi yang disebutkan tadi, termasuk kalau tak silap dalam pengenalan kepada projek ini, dia ada 600 untuk local buyers, 300 untuk international buyer unit, ya, 300 unit untuk foreign buyers, 96 unit luxury residence. Ini semua untuk orang kampung baru ni. Saya nak ucap tahniahlah, ya, ada ke orang foreign buyers daripada kampung baru ni, ya. Jadi macam mana kita nak gap antara apa nama tu, MRT siap, ya, untuk kita menampung trafik yang akan bertambah itu. Ya, Muhammad, kalau kira memang sudah tentu kita akan mengaji dan akan lihat bagaimana penyuraian trafik boleh dilaksanakan untuk memastikan kesesakan tidak berlaku. Saya terus kepada Bukit Bintang. Bukit Bintang tak ada. Okey, terima kasih. Saya jawab. Dan saya terus kepada Sungai Petani. Ada. Sungai Petani. Bangunan usang di Kuala Lumpur. Rumah-rumah kedai-kedai usang di Kuala Lumpur sedang dalam proses pembangunan semula. Permohonan untuk membangunkan rumah-rumah dan kedai-kedai usang telah banyak diterima, dan dalam masa terdekat ini, rumah dan kedai ini akan membina bangunan baru di bawah konsep pembangunan semula. Tindakan DBKL terhadap rumah-rumah kedai-kedai ini adalah dengan menutup permis berkenaan dengan solid wall supaya orang awam tidak boleh memasuki rumah-rumah kedai-kedai berkenaan. Ini dilakukan secara berperingkat dengan mengutamakan jalan-jalan protokol. Sungai Petani ada lagi. Sungai Petani berkenaan dengan pembangunan semula kampung baru. Tidak secantik Kampung Moten di Melaka. Dalam konteks pembangunan kampung baru, kerajaan telah menubuhkan Perbadanan Pembangunan Kampung Baru pada September 2012. Selaras dengan penubuhan ini, PKB telah bertindak untuk merancang semula pembangunan kampung baru untuk menjadi ikon kampung baru sebagai penempatan Melayu yang sejahtera, moden, berdaya huni, serta melalui penyediaan plan induk terperinci yang mampan. Dijangkakan pembangunan kampung baru keseluruhannya akan menempatkan dan menghasilkan sebuah penempatan sejahtera, bandar dalam taman berjumlah 77,000 menjelang tahun 2035. Teras utama plan ini adalah untuk menjadikan kampung baru sebagai pusat kebudayaan Melayu dan enklave aktiviti ekonomi baru bagi Kuala Lumpur. Plan ini juga memberi penekanan kepada reka bentuk dan seni bina Melayu Islam. Plan tindakan terperinci kampung baru juga telah mengenal pasti sebuah tapak seluas 40 ekar sebagai kawasan pusat bandar kampung baru. Kawasan ini akan menempatkan kompleks perdagangan dan kebudayaan, perumahan, pejabat,
hotel serta pusat kraf tangan dan restoran makanan Melayu lengkap dengan tempat letak kereta berpusat bagi menampung keperluan pembangunan ini. Pusat Bandar Kembangbaru ini akan dihubungkan dengan kawasan KLCC melalui penjalan kaki bertingkat merentasi AKLEH dan Sungai Kelang. Berdasarkan engagement yang dilaksanakan, isu yang sedang diselesaikan ialah akta pusaka dan faraid. Kerajaan sedang menyelesaikan masalah ini bersama pihak Amanah Raya Berhad. Setelah masalah ini dapat diselesaikan, pembangunan semula di Kampung Baru akan mudah dilaksanakan bagi mencapai sasaran plan induk terperinci yang telah ditetapkan. Saya rasa yang tinggal Kepong ada. Kepong ada dengan okay, Kepong, peruntukan yang tidak mencukupi untuk pengurusan kesesakan lalu lintas di Kuala Lumpur. Walaupun peruntukan untuk Kementerian Wilayah Persekutuan dan DBKL dikurangkan, namun Task Force Lalu Lintas Wilayah Persekutuan mengambil pendekatan secara bekerjasama strategik dan NBOS, NBOS bersama agensi-agensi kerajaan yang lain seperti PDRM, Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan, SPAD serta masyarakat setempat untuk sama-sama menyelesaikan kesesakan lalu lintas di pusat bandar. Taman Tugu, projek ROL. Projek pembangunan Taman Tugu merupakan projek pemuliharaan dan pemeliharaan hutan semula jadi yang akan berkonsepkan pendidikan, keluarga dan masyarakat dan aktiviti rekreasi secara bertanggungjawab social corporate CSR oleh Khazanah Nasional Berhad. Proses perholian dan pelaksanaan projek ini akan dilaksanakan sepenuhnya oleh Khazanah Nasional Berhad. Pihak wilayah Kementerian Wilayah Persekutuan akan memantau pelaksanaan projek ini secara menyeluruh bagi memastikan ia dilaksanakan objektif yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Okey sah? Secara ringkas, Datuk Seri Pengerusi, maksud saya dengan kekurangan peruntukan ini bukan saja untuk trafik, untuk memantau, untuk penyelenggaraan dari segi longkang pun, dari segi jalan, dari segi tapak kerja dan sebagainya, kerana tidak cukup wang, mungkin tidak cukup kaki tangan pula. Yang berhormat Kepong, saya memang faham soalan tadi, tapi dalam jawapan yang diberi ada telah pun hadkan kepada trafik. Tetapi DBKL sendiri ada peruntukan wang untuk menyelaraskan semua yang telah disebut oleh Yang Berhormat Kepong tadi. Saya terus kepada Seputih. Seputih dah balik? Ya, dah balik Seputih. Okey, Seputih. Pertamanya Seputih, saya ingin maklumkan kepada Yang Berhormat Seputih, Yang Berhormat Menteri Wilayah Persekutuan hanya pada kali penggal ini yang dia tidak hadir pada dasar dan jawatan kuasa. Pada sebelum ini, tiap-tiap kali penggulungan bagi Kementerian Wilayah Persekutuan dilaksanakan oleh Yang Berhormat Menteri sendiri. Inilah kali pertamanya Menteri tidak hadir kerana beliau tidak begitu sihat. Saya harap Yang Berhormat Putih janganlah gunakan alasan ini untuk katakan dia tak datang dan sebagainya. Ini kali pertama. Dan siapa juga yang saya dapat beri kerjasama kepada Yang Berhormat pembangkang di Kuala Lumpur ini adalah di bawah arahan Yang Berhormat Menteri sendiri. Oleh itu, saya memang mengambil arahan dia dan bekerja untuk memastikan semua rakyat Kuala Lumpur ini sejahtera dan ceria. Seputih berkenaan dengan parkir dalam projek pembangunan. Isu parkir memang menjadi syarat utama yang perlu dipatuhi sebelum pertimbangan dan kelulusan projek. Kesesakan timbul apabila penggunaan tidak mahu menggunakan parkir yang telah sedia ada tetapi lebih gemar parkir di tepi jalan secara double parking. Mengapa Perbadanan Putrajaya terima 95 juta dan DBKL hanya 9 juta?
peruntukan 95 juta untuk perbadanan Putrajaya adalah untuk menyelenggara Putrajaya yang meliputi penyelenggaraan jalan raya, sistem peparitan, bangunan kemudahan awam seperti kompleks komuniti, pembayaran bil utility dan juga sewaan bangunan. Sebenarnya 95 juta yang sediakan adalah tidak mencukupi untuk penyelenggaraan keseluruhan Putrajaya sebanyak 180 juta di mana perbadanan Putrajaya perlu menampung kekurangan untuk memastikan kesejahteraan penduduk Putrajaya tidak terjejas. Water storage controlling system oleh syarikat air simpanan Cendiran Berhad. Kenapa RUU sumber air negara berkaitan dengan KWP? Saya sudah jawab soalan ini, Yang Berhormat. So, saya tak perlulah ulang. Setuju? Okey, terima kasih. Dan kalau Selangor, tak ada. Okey, terima kasih Tuan yang Tuan Pengerusi, saya telah habis menggulung pada dasar. Ya, terima kasih Yang Berhormat. Masalahnya ialah bahawa wang sejumlah RM240,763,900 untuk kepala B32 Anggaran Perbanjar Mengurus 2017 jadi sebahagian daripada jadual hendaklah disetujukan. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak kata tidak. Lebih suara yang bersetuju kepala B32 jadi sebahagian daripada jadual. Masalahnya ialah bahawa perbelanjaan di bawah kepala P32 Anggaran Perbanjaran Pembangunan 2017 diluluskan. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara bersetuju perbelanjaan di bawah kepala P32 jadi sebahagian daripada anggaran perbelanjaan. Majlis bersidang.